Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hafiz bin Muhammad Haris daripada kelas I 6 akan membentangkan satu tajuk yang berkaitan dengan kehidupan kita. Tajuk yang saya akan bentang ini ialah berkaitan dengan punca-punca uh, keruntuhan akhlak pada remaja pada masa kini. Okey, tajuk yang berkaitan dengan kehidupan kita iaitu ialah bercakap perkara tidak benar adalah punca ke, uh, keruntuhan akhlak remaja masa kini. Okey, Uh, berdasarkan Tajuk yang saya cakap sebentar tadi Kita sebagai manusia ni Kita tak boleh lari daripada Rutin harian kita Iaitu bercakap dan berkomunikasi Dengan orang lain Persoalannya Adakah perkara yang kita cakap itu Adalah perkara yang benar Ataupun perkara yang tidak benar Remaja pada zaman masa kini Menganggap Kita menganggap Bercakap perkara yang tidak benar ni Adalah sesuatu burawan Ataupun per, uh, perkara yang remeh Tetapi Malah apabila Uh, remaja pada zaman kini terlalu terbiasa dengan bercakap dengan perkara yang tidak benar ni ianya boleh menjadi punca utama untuk keruntuhan akhlak remaja pada masa kini okey berdasarkan tajuk saya iaitu bercakap perkara yang tidak benar saya akan berikan tiga isi utama isi yang pertama ialah apabila kita bercakap perkara yang tidak benar iaitu berbohong atau memfitnah ianya boleh menjejaskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Bercakap dengan menjejaskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala ni dalam Islam juga melarang kita untuk menyebarkan fitnah ataupun bercakap bohong. Hadis juga ada mengatakan bahawa al-fitnatu ashaddu min al iaitu dalil dalam al-Quran iaitu maksudnya fitnah ini lebih kejam daripada membunuh. Ianya menunjukkan bahawa kata-kata ni sangat berbahaya pada kita jika kita Melakukannya ke arah yang tidak benar. Okey. Berdasarkan tajuk kita iaitu bercakap perkara yang tidak benar, saya akan bacakan satu ayat Al-Quran firman Allah Subhanahu taala dalam surah Al-Baqarah ayat, ayat 42 wala talbisul haqqo bil batili wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun ta maksudnya janganlah kamu mencampur adukkan kebenaran dengan kebatilan dan jangan pula kamu menyembunyikan kebenaran maksudnya bercakap bohong menyembunyikan kebenaran walaupun kamu mengetahuinya okey dekat sini Islam menyuruh kita berkata benar iaitu cakap perkara yang elok dan tidak berbohong uh, bila remaja terbiasa dengan menipu mereka semakin berani melanggar perintah Allah mereka contohnya sebagai sebagai contoh mereka menipu mereka membuat perkara buruk dan mereka menipu dekat situ kita dah nampak mereka menggunakan mereka bercakap perkara yang tidak benar untuk menutup dosa yang mereka lakukan. Okey, itu untuk isi saya yang pertama. Isi saya yang kedua pula ialah berkaitan dengan merosakkan kepercayaan dan maruah diri. Macam yang kita tahu, kita sebagai individu seorang individu ataupun masyarakat, kita tidak boleh bercakap perkara yang tidak benar dan berbohong kepada orang lain. Uh, jika kita berbohong kepada orang lain Ianya secara tidak langsung orang akan hilang kepercayaan pada diri kita. Uh, apabila hilang kepercayaan, orang juga tidak mungkin mungkin hilang hormat dan tidak mahu bergaul dengan kita. Okey, orang yang selalu cakap tidak benar ni akan uh, hilang dihormati kerana uh, contohnya, contoh kita cakap bohong, kali pertama orang percaya lagi, kali kedua orang akan hilang kepercayaan tu bukan, bukan setakat rakan-rakan, guru, ibu bapa dan siapa-siapa sajalah untuk menutup satu ketep, aa, contohnya macam untuk menutup satu penipuan dia terpaksa mencipta banyak lagi penipuan akhirnya maruh dan nama baik dia sendiri yang tergadai okey tu untuk isi saya yang kedua isi saya yang ketiga pula ialah Bercakap perkara yang tidak benar ni boleh membuka pintu kepada gejala sosial lain Gejala sosial yang buruk lah uh, uh, Secara tak langsung, penipuan menjadi alat untuk menutup kesalahan lain Contohnya, dia melakukan dosa ataupun uh, kesalahan yang buruk Selepas itu, dia menipu pula Dekat sini, secara tak langsung, menambah lagi perkara buruk yang dia lakukan Uh, remaja menipu tentang tempat sebenar mereka berada uh, dari penipuan kecil mereka boleh melangkah dengan perbuatan yang lebih serius contohnya pada mulanya hanya mereka hanya menipu tetapi lama kelamaan uh, berani untuk melakukan dosa yang lebih besar dan melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala okey kepentingan berkata benar untuk menjaga akhlak akhlak yang mulia bermula daripada lidah dan kata-kata yang jujur. Dekat sini kita juga tahu Rasulullah SAW sangat mementingkan akhlak dalam kehidupan. Apabila kita ingin menjaga akhlak kita, perkara yang pertama yang kita akan perlu lakukan ialah menjaga tutur kata dan percakapan. Salah satu menjaga tutur kata ialah bercakap perkara yang benar. Dekat sini remaja perlu membiasakan diri berkata benar walaupun pahit, tidak menyebar apa-apa sebelum disemak dan berani berani menolak fitnah ataupun perkara yang tidak benar. Orang yang jujur ni mungkin tidak terlalu disukai tetapi dia akan sentiasa dihormati dan dipercayai oleh orang ramai dan orang yang disekelilingnya. Oleh okay, daripada kepentingan ber, berkata benar untuk menjaga akhlak ni saya akan bacakan salah satu ayat Al-Quran iaitu Ya أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا تَقُوا اللَّهَ وَكُنُوا مَعَ الصَّادِخِينَ Maksudnya, hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah kamu bersama orang-orang yang benar. Uh, itu sahaja daripada saya. Okey, sebagai penutup perbincangan saya pada hari ini, saya akan bacakan satu ayat Al-Quran dari Surah Al-Ahzab, ayat 70. Ya ayyuhallazina amanuttaqullaha waqul qawlan sadida maksudnya wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kamu kepada Allah dan ucapkanlah perkataan yang benar okey dari sini saya akan uh, berikan satu pepatah Melayu iaitu terajak perahu boleh dilundur terajak kata tiada gunanya Okey, uh, dari, dari apa yang kita ada daripada apa yang saya sampaikan pada hari ini, saya harap semua orang boleh ambil impak ataupun kebaikan yang saya sampaikan pada hari ini. Apa yang buruk daripada diri saya sendiri dan yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.